Selepas menghadapi 18 tuduhan rasuah, bekas Setiausaha Sulit Kanan, bekas Menteri Pelancongan Seni dan Budaya yang sebelum ini berdepan 18 tuduhan didakwa lagi hari ini. Kali ini membabitkan 6 tuduhan rasuah berjumlah RM106,500. Muhammad Saifullah Muhammad Minggu alias Muhammad Hashim bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Dia didakwa menerima suapan wang tunai RM90,000 daripada pemilik syarikat Interbath Network Sdn Bhd, Ronald Seto Kong Seng melalui Ruslan Lahada. Wang itu sebagai upah untuknya yang berjanji mendapatkan tender perkhidmatan penghasilan penjenamaan dan kreatif untuk kempen periklanan tourism Malaysia serta perkhidmatan pembelian ruang iklan bagi pasaran negara Asia Utara dan Asia Timur tourism Malaysia untuk Interbath Network. Tertuduh juga didakwa menerima dan meminta suapan RM16,500 daripada Ronald Seto juga melalui Ruslan, iaitu pembayaran deposit dan sewaan seunit rumah di Jalan Kia Peng, Kuala Lumpur. Kesemua kesalahan itu didakwa dilakukan di premis di Selangor antara 21 Disember 2018 hingga 30 Mac 2019. Pihak pendakwaan menawarkan ikat jamin RM200,000 dengan seorang penjamin. Juga syarat tambahan, pasport tertuduh diserahkan kepada mahkamah selain dikehendaki melaporkan diri di pejabat SPRM setiap awal bulan. Hakim membenarkan permohonan itu.